Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man tabi'ahu wa wala amma ba'd Bersyukur kita kerana dapat bertemu dalam program Muhasabah PPIPS. Kita tahu bahawa setiap detik kehidupan yang kita lalui ini merupakan anugerah ilahi yang luar biasa. Kerana setiap detik nafas yang keluar itu tidak akan dapat dikembalikan. Oleh itu di kesempatan yang terbatas ini saya akan membicarakan tentang haji lambang kecintaan. Kita tahu bahawa kefarduan haji itu adalah salah satu rukun Islam yang kelima. Dan Allah anugerahkan ianya menjadi satu kewajipan, satu kefarduan, menjadi rukun Islam dalam setiap lapisan masyarakat yang beragama Islam agar mereka dapat menjiwai tugas mereka yang sebenar sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila kita membicarakan manasik haji, ianya sebenarnya membicarakan tentang sejauh mana kecintaan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang telah menciptakan kita. Kalau kita lihat sebenarnya dalam menunaikan haji itu ia akan menyentuh tentang pembangunan kerohanian kerana ia meletakkan sejauh mana ketakwaan kita kepada Allah. Kecintaan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kita akan berusaha untuk menjaga kesihatan badan ataupun fizikal kerana ia adalah pembangunan jasmani dan kita tahu bahawa jasmani ini adalah anugerah ilahi yang luar biasa ia tidak ada dalang gantinya dengan apa saja ciptaan manusia pada hakikat yang sebenarnya kerana ciptaan Allah begitu sempurna walaupun manusia dapat mencipta sesuatu sebagai alternatif ganti daripada ciptaan Allah tetapi ia pasti terdapat seribu satu kepincangan dan kelemahan. Justru kita lihat bahawa haji ini menggabung jalinkan antara pembangunan kerohanian yang akan mencapai darjat ketakwaan, pembangunan fizikal Ya, dari aspek kesihatan tanda syukur kita kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang dianugerahkan dan pembangunan kita punya intelektual akli yang dianugerahkan oleh Allah yang membezakan kita dengan makhluk-makhluk yang lain dengan adanya akal. Kerana dengan adanya daya intelektual itu kita dapat memahami mana sikul hajj, apakah dia rukun haji, wajib haji perkara yang sunnah Ya, perkara yang makro, perkara yang boleh membatalkan haji dan sebagainya Yang perlu kita pelajari Dan begitu juga haji ini akan melibatkan harta yang bukan sedikit jumlahnya Sebab itu seorang yang ingin menunaikan haji Mereka perlu membuat persiapan perancangan jangka panjang Untuk mengumpulkan sejumlah wang ringgit Bagi keperluan mereka untuk pergi ke haji Dan bagi keperluan kaum keluarga yang ditinggalkan di tanah air tercinta. Justru haji lambang kecintaan hamba kepada Arabnya, kepada Penciptanya. Dan kalau kita lihat kerana haji itu akan memperkasakan keimanan. Seseorang mencapai tahap keimanan yang tinggi akan ada kesungguhan dengan penuh keikhlasan untuk melaksanakan haji. Kemudian haji ini adalah lambang cinta Sorang yang tidak cinta dengan sebenarnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan letakkan prioriti menunaikan haji ini di tangga yang terakhir setelah seluruh keperluan kehidupan materialistik mereka tertunai. Tetapi orang yang benar-benar cinta kepada Allah yang mana mereka tahu bahawa mereka tidak memiliki usia ini. Usia ini adalah anugerah ilahi. Kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya menceritakan kullu nafsin dha'iqatul maut siap yang bernyawa itu akan mati dan bila ajal itu datang la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun bila ajal itu datang tidak disegerakan ataupun dilambatkan walaupun sesaat dan kita tahu bahawa baginda salam bersabda a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in wa qalilun minhum yatajawazu an zalik umur umatku antara 60 dan 70 tahun. Hanya segelintir sahaja yang dapat melepasi usia tersebut. Iaitu usia 80 tahun, 90 tahun, 100 tahun. Nadiran, jarang-jarang yang dapat mencapai usia tersebut. Sebab itu kita kena waspada. Kita kena merancang. Ya, Dan bukan berarti orang yang usia panjang itu tidak baik. Kerana ada satu hadis Nabi SAW yang lain bahawa ahsanun nasi man tala umruhu wa hasun amalu orang yang paling baik itu adalah orang yang paling panjang usianya dan paling saleh amalannya jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sebab itu orang yang benar-benar cinta kepada Allah mereka mempunyai strategi perancangan ya bila mereka telah baligh mereka akan mempunyai keazaman dan cita-cita bagaimana mereka mengisi ruang-ruang kehidupan itu untuk memastikan mereka dapat melaksanakan rukun Islam yang kelima itu secepat mungkin. Mereka akan ada usaha untuk menambahkan knowledge. Mereka akan ada usaha untuk menambahkan kesehatan ya begitu juga mengumpul harta membangunkan rohani melalui doa melalui munajat melalui solat hajat saban hari agar Allah pilih mereka menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala di haramain syarifain dua tanah haram yang mulia iaitu Makkah wal Madinah dan begitu juga kita lihat bahawa haji ini adalah pengabdian yang tulus dan mulus pengabdian seorang kepada Allah ya tanyalah rakan-rakan kita yang ya bakal menunaikan haji pada tahun ini yang belum pergi lagi ataupun bila mereka kembali daripada tanah suci Makkah bagaimana rasa sayang mereka cinta mereka seronok mereka mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan begitu juga kita faham bahawa haji ini dapat membersihkan diri daripada segala kekotoran dosa maksiat ya dan meningkatkan kualiti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana di antara perkara yang ditekankan sebelum kita menunaikan haji adalah bertaubat, kita perlu membersihkan diri daripada segala dosa dan nista. Ya bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar taubat. Ya memperbaiki segala kekurangan dan kepincangan kita, memohon kemaafan sesama Muslim dan Muslimah. Ya memohon maaf sekiranya kita ada telanjur bicara melakukan perkara yang tidak diingini. Ya jadi kita bertaubat pada Allah swt. Taubat ha yang taubat yang sebenar-benarnya. Kemudian kita mengikhlaskan, belajar mengikhlaskan amalan itu semata-mata kerana Allah swt. Bahawa apa yang kita lakukan itu ya bukan kerana manusia tetapi kerana Allah. Begitu juga Ya haji ini mengajar kita untuk mencari reda ilahi. Apa yang Allah reda, itu yang kita lakukan. Apa yang Allah tidak reda, kita akan tinggalkan. Dan kita faham bahawa untuk menunaikan haji ini memerlukan perbelanjaan yang halal. Ia ya, mengajar kita dalam hidup ini supaya kalau kita ingin kecintaan Allah, tanda kita cinta pada Allah, tinggalkan segala sumber-sumber rezeki yang haram, yang syubah. Ya, kita ambillah rezeki yang benar-benar halal. Kemudian Haji ini mengajar kita mencari teman dan rakan, mencari sahabat. Al mar'u ala dini khalilihi falyanzur ma am yukhalil. Agama seorang itu terletak kepada temannya, maka lihat dengan siapa dia bersahabat. Jadi sahabat itu akan mewatakkan pribadi seorang. Sahabat itu memainkan peranan yang akan membentuk emosi, membentuk tingkah laku, cara berfikir, akhlak dan sosial seseorang. Jadi haji ini mengajar kita perlu berteman, perlu berjemaah kerana dalam banyak keadaan kita tidak mampu untuk bergerak secara perseorangan. Dan kita tahu Allah bersama dengan jamaah. Kemudian mempelajari ilmu ibadah haji dan umrah. Dan mempelajari ibadah-ibadah yang lain. Justru muslimin-muslimat yang dirahmati Allah. Haji lambang kecintaan. Seorang yang punya target untuk menunaikan haji, sungguhnya mereka telah berusaha untuk meningkatkan kualiti pengabdian diri kepada Allah yang tulus mulus kepada Rabbul Izzah Tabaraka wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dianugerahkan kekuatan, kefahaman dan keberkatan di dalam memahami arti haji lambang kecintaan. Aku lukau lihada wa astagfirullah li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.